Dicam pepula sase. Kamu. Baby, kalian. Oh, di lah cipai lian lian men. Oh, cipai lian dia tu yang kan. Oh, alo ngome. Oh, kalle kalle. Oh, lelur lang lelur kon kita kalau sen. Oh, tiga. Oh, alo mem tu nak puma sih mak buta pun kan sam liang. Tuan, hey, pun letem. Dah tum lecam wecok, tanah saya tuan cok tiga. Mengkira cah. Oh.